pelajar wanita Afghanistan dibenar mengikuti pengajian di universiti dengan syarat mereka perlu diasingkan daripada pelajar lelaki. Menurut Menteri Pengajian Tinggi Abdul Baki Haqqani, Kerajaan Baharu tidak mempunyai masalah untuk menamatkan sistem pendidikan sedia ada membabitkan kelas campuran. Awal bulan ini, Taliban mengumumkan wanita dibenar meneruskan pengajian di universiti jika mereka memakai jubah abaya dan purdah kelas juga perlu dipisahkan mengikut jantina atau sekurang-kurangnya menggunakan tirai sebagai pemisah. Sementara itu, Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB mengadakan perbincangan di Geneva hari ini bagi mengumpul lebih 600 juta dolar untuk misi bantuan kepada Afghanistan. Badan dunia itu turut memberi amaran mengenai krisis kemanusiaan susulan penguasaan Taliban di bandar Kabul bulan lalu lebih 18 juta penduduknya bergantung kepada bantuan tersebut menurut pegawai dan kumpulan bantuan PBB jumlah tersebut dijangka meningkat ekoran musim kemarau serta kekurangan wang dan makanan penamatan mendadak sumbangan bilion dolar oleh negara asing menambahkan lagi tekanan terhadap pihak PBB Irak menerima penghantaran pertama 100,800 dos vaksin COVID-19 AstraZeneca dari Itali menerusi program COVAX. Menurut Tabung Kanak-Kanak Pertubuhan Bangsa Bersatu UNICEF, ia merupakan antara 15 juta dos yang dijanjikan Itali di bawah program berkenaan. Setakat ini, lebih 4 juta atau 10% daripada 40 juta penduduk telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin COVID-19. Iraq memulakan program vaksinasinya Mac lalu menggunakan vaksin Pfizer, Biontech, AstraZeneca dan Sinovac. Di Afrika Selatan, presidennya Cyril Ramaphosa mengumumkan rancangan memperkenalkan pasport vaksin COVID-19. Menjelang usaha itu, melonggarkan sekatan pergerakan minggu ini, bagaimanapun perincian mengenai pasport vaksin itu masih belum dimuktamadkan. Ramaphosa menegaskan kadar vaksinasi dalam kalangan populasi dewasa menjadi penanda aras kepada pembukaan semula sektor ekonominya pada masa sama mengelakkan berlakunya gelombang keempat penularan. Perintah berkurung pada waktu malam dipendekkan bermula dari 11 malam berbanding 10 malam sebelum ini. Bagaimanapun penggunaan pelitup separuh muka di tempat awam masih diwajibkan. Amerika Syarikat menyifatkan ujian peluru berpandu yang dilancarkan Korea Utara pada Sabtu dan Ahad memberi ancaman kepada negara jiran dan kawasan sekitar. Markas Pemerintahan Indo-Pasifik Amerika Syarikat dalam satu kenyataan menyebut, tindakan Korea itu dilihat sebagai usaha mengukuhkan program ketenteraannya yang mampu menggugat negara jirannya serta masyarakat antarabangsa. Agensi berita Agensi berita KCNA melaporkan peluru berpandu jarak jauh yang dilancarkan itu mampu menjangkau jarak sehingga 1,500 km. Sukan bola sepak Liga Perdana Inggeris Liverpool melonjak ke tangga ketiga selepas menewaskan Leeds United 3-0 di gelanggang lawan. Mohammad Salah membuka jaringan pada minit ke-20 sebelum Sadio Mane melengkapkan kemenangan pada masa kecederaan. Ini kemenangan ketiga The Reds daripada empat perlawanan untuk mengutip 10 mata. Tenis terbuka Amerika Syarikat harapan pemain nombor satu dunia Novak Djokovic untuk merangkul gelaran utama ke-21 peribadi lebur. Ia selepas Djokovic tewas 6-4, 6-4, 6-4 di tangga pemain persorangan nombor dua dunia Daniil Medvedev dalam perlawanan akhir pagi tadi. Kekalahan itu turut menyaksikan Djokovic gagal merangkul empat gelaran utama bagi satu musim yang kali terakhir dirangkul Rod Laver 52 tahun lalu kali GP Aragon. pelumba Ducati Francesco Banyaya yang bermula dari petak utama muncul juala juara pelumbaan MotoGP Aragon. Sekaligus mengetepikan cabaran juara dunia enam kali Max Marquez. Juara bertahan Joan Mir dari pasukan Suzuki pula di tempat ketiga. Ini adalah kemenangan pertama buat Banyaya dalam kelas perdana selepas meraih 10 kejuaraan pada saingan Moto2 dan Moto3. Sekian berita yang disunting oleh Muhammad Khari Khalid dari Pusat Berita RTM. Kibarkan Jalur Gemilang sebagai tanda kebersamaan keluarga Malaysia melawan pandemik COVID-19. Menang bersama. Assalamualaikum dan salam sejahtera.